Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we will discuss about Ethernet port. Hari ini kita akan bincangkan tentang Ethernet port. So, the history of Internet port. Okay, sejarah bagi Internet port ni dia start pada tahun 1972. Okay, ni starting dia lah. So Ethernet port ni bukannya satu protokol, it's not a single protocol, tapi it's an entire collection. Maksudnya protokol yang starting dengan dia daripada IEEE yang starting 802.3, 802.3. Okay, itu semua adalah Ethernet punya protokol lah, protokol untuk internet, Ethernet. Okay, so this is the details of the protocols. Okay, kita ada Ethernet, bandwidth 10 megabit per second, fast Ethernet 100 megabit per second, gigabit Ethernet. Okay, ada dua jenis ni is because satu fiber, satu lagi UTP, and 10 gigabit Ethernet. Okay, so kalau tengok kat sini, most of the Ethernet ni kita guna UTP lah, except for 802.3z ni. Okay, yang lain-lain ni semua 802.3, 802.3u, 802.3ab, 802.3an, ni semua UTP lah. Okay, so the advantage of Ethernet, because Ethernet ni dia akan gunakan data link layer standard yang sama, okay, and can mix different Ethernet standard. So for example, gambar kat bawah ni kita ada yang 10 megabit per second, 100 megabit per second, 10 gigabit per second fiber, 1000 megabit per second UTP. So ni semua boleh berfungsi walaupun dia punya jenis kabel atau dia punya protokol tu berbeza, sebab dia guna data link layer yang sama. Okay, that is the advantage of Ethernet. Okay, so untuk kita punya perbincangan kita takkan cover fiber optic cable lah. Kita akan cover untuk UTP saja. So for UTP cabling, kenapa sekarang masih lagi gunakan UTP cabling, walaupun kalau kita tengok fiber jauh lebih laju dan jauh lebih dia punya range dia lebih jauh, is because UTP satu advantage is cheap and easy to work with. Okay, dia cheap and easy, walaupun dia tak boleh pergi jauh lah. Disadvantage dia tak boleh lebih daripada 100 meter. Okay, because dia guna electrical signal. Okay, bila dia terlampau jauh, then the signal will drop lah. Okay, kabel any cable memang akan mengalami drop lah, because dia ada internal resistor untuk setiap kabel tu. So UTP cable has 4 wire pair. 4 wire pair maksudnya 4 pair of 2 wire. So ada 8 pair lah, 8 wire lah dalam satu kabel. So setiap pair ni dia ada color dia. Contoh biru, pair dia adalah biru putih. So orange, pair dia orange white. Okay, sama juga green and juga brown. Okay, so UTP cable dia guna RJ45. So RJ45 ni dia ada 8 slot atau 8 spot kat sini. Dia kita panggil pin lah. So bila kita susun dia ada sambungan, dia punya ni lah. Dia ada pengiraan dia daripada 1 sampai 8. Okay, based on ni, so kita akan susun wire ni daripada 1 sampai 8 based on jenis kabel apa yang kita nak. Okay, for example ini adalah straight through cable. Straight through maksudnya hujung satu dengan hujung satu lagi tu dia gunakan kabel yang sama. Okay, so the most basic of connection, kita sambung semua wire, kita masukkan semua wire dalam pin. Tapi yang kita nak fokuskan kat sini adalah green and orange. Okay, green pair maksudnya green and white green white. Pair satu lagi adalah orange and orange white. Okay, so straight through maksudnya kedudukan
pin dia yang sama, iaitu pin nombor 3 hijau, sini pun hijau. Pin nombor pin nombor 6 dan juga pin nombor 1 dan 2 ni. Sorry, ni 1 2 3 ni dengan pin nombor 6 yang ni. Okey. Dia kira dari bawah lah, 1 2 3 6. Okey, so sambungan dia mestilah straight lah, sama. Nama pun straight through. So ni untuk 10 base T dengan 100 base T. So untuk crossover pula, crossover dia akan cross receive dengan transmit. So susunan dia macam ni, table yang bawah ni. Pin 1 akan pergi pada pin 3, pin 2 pergi pada pin 6, pin 3 pin 1, pin 6 pin 2. So dia crosskan antara green dengan orange. Green pair dengan orange pair ni dia crosskan. Kalau tengok kat sini, tengok sini green kan, sini orange, sini green white, sini orange white, sini orange, sini green, sini orange white, yang sini adalah green white. Okay. However, modern switches don't care if you use straight through or crossover cable. Okay. Ni selalunya kita jarang dah guna crossover cable sebab device-device yang latest ni, modern switch yang latest ni, dia ada something yang call auto MDX. Okay. Auto MDX ni dia akan check connection and dia akan automatic correct, dia akan betulkan kalau kita tersalah guna kabel. So tak ada isu tersalah kabel lah. Okay. Right, so untuk 1000 base T cabling, okay, dia ada yang macam ni lah. Yang sambungan untuk straight through macam ni. Okay, straight through dia maksudnya kita sambung semua, kita akan ambil kira semua lah, receive and transmit dia. Crossover cable dia sama macam yang ni tadi. Okay, dan ada penambahan iaitu pin 4 dengan pin 7. So pin 7 pergi pada pin 4, pin 5 pin 8, pin 8 kepada 5. Okay, however kita unlikely to ever need a gigabit crossover because of auto MDX tadi lah. Okay, sebab kabel 1000 base T ni dia adalah kabel yang protokol yang baru lah. So bila protokol baru, kita tak gunalah pada device lama, and device baru pula ada auto MDX tadi. So macam tak perlu sangat lah untuk guna crossover cable 1000 base T ni. Okay, tapi straight through 1000 base T straight through, yes, kita akan gunakan adalah protokol dia. Straight through tu kita guna, tapi crossover tu macam tak ada lah, tak perlu sangat. Okay, so this is OSI model which is released in 1984. Okay, yang kita akan bincangkan setakat sampai data link layer. Okay, kita sampai data link layer. Physical layer kita dah bincang tadi lah, UTP cable tadi. Sampai data link layer saja. So network, transport, session, presentation, application ni kita tak cover lah, sebab kita nak fokus on Ethernet sampai data link layer saja. Okay, so cara nak hafal dia sama ada kita APS TNDP, all people seems to need data processing, ataupun PDNTSPA, people do need to see Pamela Anderson. Ini cara untuk ingat lah OSI layer ni. Kadang-kadang kita lupa OSI layer ni. Okay, so this is all the layer dalam networking punya layer TCP/IP. So physical, data link, network and transport ni semua dalam networking layer. Untuk application layer, yang ni lah, session, presentation, application. Okay, so this one lebih kepada penerangan untuk setiap layer untuk OSI layer tadi lah. Okay, so physical layer describe the voltage level, timing, physical data rates, physical connector and so on. Ni physical layer lah, sama ada kita guna UTP cable ke, kita guna fiber optic ke, kita guna
coaxial ke and so on lah, tu physical layer. Data link layer maksudnya dia terpisah daripada physical ni lah. So data link layer ni dia untuk format, untuk make sure the data is format in correct way. Okay, takes care of error detection, and data ni perlu reliable ni pada data link layer. Pada network layer pula take care of connectivity and path, ni routing. So network layer ni dah melibatkan routing lah. Kat sini IPv4, IPv6 kita ambil kira. Pada data link layer kita tak ambil kira lah. Data link layer kita hanya fokus pada physical address, iaitu ataupun nama lain dia MAC address lah. So untuk network layer kita akan fokus on IP address. So transport layer ni adalah untuk kita check dia punya protokol, sama ada kita guna TCP atau UDP. Kat sini lah biasanya pada transport layer ni. Okay, yang application layer, yang ni lebih kepada untuk kita punya lebih kepada untuk bila user nak tengok lah data kita. So session ni establish and manage termination of session between two hosts. Yang ni bila kita pergi kepada internet, kita browsing website. So usually bila kita klik next tu pada website tu, maksudnya kita dalam session yang sama. Tak adalah bila kita klik next tu dia pergi refresh balik pada page yang sebelum. Dia tak akan dia tak keep track kita punya session. Sebenarnya dia keep track lah session kita setiap kali kita browse internet. Presentation ni maksudnya dia present data kita dalam bentuk apa. Okay, dalam bentuk perkataan ke, dalam bentuk gambar ke, ni semua dalam presentation layer lah. And last kali, application layer, maksudnya application apa yang kita gunakan untuk dalam sesi tersebut atau pada masa tersebut. Apa aplikasi yang kita gunakan. Okay, contohnya browse internet kita guna HTTP, FTP ke, email ke, tu apa yang kita buat lah. Okay, tapi kita nak fokus pada data link layer. So data link layer ada 7 bahagian ataupun 7 part. Okay, kita ada preamble 7-bit pattern. Preamble ni untuk synchronize lah. Kalau dalam USB kita dah bincangkan pada video yang sebelum ni, USB dia guna synchronize. Okay, yang ni preamble lah, nama dia preamble, tapi function dia lebih kurang sama. SFD ni start frame delimiter. Ni marks the end of preamble and tell the receiver that the next field will be actual Ethernet frame. Okay, ni just nak bagi tahu ni 1 bit je lah. Dia just nak bagi tahu yang lepas preamble ni, okay, preamble dah habis, ni next is kita punya Ethernet frame. So dalam Ethernet frame ada destination, iaitu MAC address untuk device mana yang akan terima data kita. Dan kita ada source, maksudnya device yang menghantar data tersebut. Dia punya transmitter lah. Transmitter tu apa MAC address dia. Type ni adalah jenis Ethernet dia lah. Kadang IPv4, IPv6 ni type je lah. Okay. Data ni data kita lah. Gambar ke, ataupun kita punya word ke, kita punya any data lah kat sini, video ke, audio ke, semua kat sini. FCS adalah frame check sequence, untuk check sama ada frame ni okay ke ataupun corrupted. Corrupted ni sometimes macam saya kata tadi lah, bila kabel dia 100 meter tapi kalau interference dia tinggi, tak sampai 100 meter pun akan menyebabkan data dia lost atau corrupted. So FCS ni adalah untuk check lah sama ada data ni reliable ke tak. Okay, the field marked in green we call Ethernet header. Ni header. Keseluruhan ni kita panggil Ethernet frame. Ni frame. So header dia yang hijau ni data. FCS ni tak FCS ni kira ending dia lah, ending dia, bukan header. Header dia yang depan. Okay, macam kepala kereta api. Ni kepala dia kat depan lah. Ni data, dan hujung dia adalah echo dia lah. So header adalah yang hijau ni saja, Ethernet header. Okay, apa dia MAC address? MAC address adalah Ethernet address, ataupun kadang-kadang kita panggil physical address. Okay, MAC ni means media access control. Okay, ini kita gunakan untuk
control ataupun untuk kita check siapa yang hantar dan siapa yang akan terima data kita. Ni untuk Ethernet. Okay. MAC address refer to single device. Okay, yang ini untuk satu device. MAC address ni satu device dia unik lah. Okay, dia untuk unicast MAC address. MAC address for broadcast traffic. Dia broadcast ni untuk ke semua, which mean that everyone in the network will receive the frame. Ni ada certain MAC address akan digunakan untuk broadcast. Okay, ada certain multicast ni untuk sebahagian daripada maksudnya ada beberapa group lah. Okay, katakan dalam satu network kita pecahkan kepada 5 group. So multicast ni maksudnya kita pilih beberapa group, satu atau beberapa group daripada keseluruhan. Kalau broadcast ni semua dapat. Kalau multicast ni maksudnya hanya beberapa orang dapat based on group dia. Okay, MAC address F unique. Ni saya kata dia unique sebab dia ada unique 22 bit code, dipanggil OUI, organizationally unique identifier. Okay, itu 22 bit. 24 bit lagi adalah dia punya MAC address. Okay, assigned by a vendor. So dia ni unik lah. Ini burn in address maksudnya dia burn dalam ROM dia lah, dalam memori dia. So when you send the broadcast, the destination MAC address will be all F. Okay, so dia ada 48 bit kat situ. Okay, so MAC address ni, kalau you guna FFF ni, maksudnya you nak broadcast sesuatu message. Bila you broadcast means you tak specify any receiver, you akan bagi semua. Tu maksud broadcast. Kalau unicast maksudnya you dah specify siapa yang patut terima data saya ni. But if you use broadcast, semua akan terima data tersebut. Okay. Okay, type field ni yang kedua lah. Type field ni yang 2 bit ni. Okay, type field ni adalah untuk Ethernet frame ni bagi tahu data jenis apa yang kita nak hantar. Okay, yang biasa adalah 0800 untuk menandakan IPv4, 86DD untuk IPv6 atau 0806 iaitu ARP. Ni contoh lah. Okay, ada 2 byte kat dalam tu. Error detection kita guna untuk Ethernet, kita guna frame check sequence yang tadi saya tunjuk tadi, yang warna merah tadi, FCS 4 byte. Okay, so ni adalah untuk detection of electrical interference lah, macam saya kata tadi. Okay, right. So itu saja untuk perbincangan kita tentang Ethernet protokol. Simple saja sebab kita tak pergi kepada layer yang lebih tinggi, tahap yang lebih tinggi. Kita hanya pergi pada layer 1 dan 2 of OXI layer saja. Okay, so itu saja untuk Ethernet port. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.